Halo Pus. Wow. Ya, Pus. Situ lagi. Minta balo tadi balo. Pus. Pus. Balo Pus itu. Hati-hati. Rebutan kucing. Hati-hati. Lo Pus ya kak ya. Teman. Adik. Cuci tangan dulu kalau mau pegang adiknya. Lah. Tuh, busnya pergi. Nah, busnya pergi, Kak. Apa? Pergi. Oh. Panggil lagi. Kusus. Ada di sini. Ini. Sini, Pus. Terus kamu kak.